Seri Talong ha, Seri dan Talong ha, Nama dua ekor gajah dekat belakang saya ni ha, Sekarang ini saya berada Dekat Taman Rekreasi dan juga Mini Zoo Di Kemamang Terengganu ha, Anda jangan ingat Kemamang tak ada Mini Zoo Dekat sini ha, ada Mini Zoo ha, Tengok tu dia main air ha, dan, dan Mini Zoo ini dibuka dari jam 9 pagi Sampai 5 petang Dan kalau anda nak tahu kampung mana yang saya pergi kejap lagi Pastikan anda bersabar dengan saya Fazli Sampai ke akhir rancangan nanti saya nak dengan Seri ni. Seri! Meh, ke abang, meh! Weh, tak larat pula ni. Seri! Sebelum kita ke destinasi komuniti satu Malaysia kali ini, saya nak bawa anda melihat sekitar taman rekreasi dan mini zoo kemaman ini dulu. Mini Zoo ni lain dari yang lain. Nak tahu kenapa? Ha, kawasan seluas 35 ekar ini merupakan gabungan zoo, taman buah-buahan, taman herba semula jadi, taman tumbuhan tropikal, taman orkid, taman bonsai dan habitat semula jadi kunang-kunang terbesar di Terengganu. Pulau Ponda dekat ni kalau datang ke Kemaman ni jangan lupa singgah kat sini tau. Tajuk ikan di Kuala Kemaman petang-petang wak ke, petang -petang ke Port Aduh. Ha, panas ni macam ni. Manalah si B ni? Salim dah haus ni. ni. Aduh B, saya di pagi ni dari redup sampai panah ni tunggu B dekat tunggul kayu ni. Oh siang kau kepak ba. Ha itulah B pergi mana ni? B pergi makan satu celak tepung. Oh, sedap-sedap oh, je -sedap. makan seorang-seorang ni eh. tak ajak Fat kan? pada muka kuat <laughs> Okey, kalau tadi saya berada dekat taman aa, rekreasi dan juga mini zoo di Kemamang Terengganu, sekarang ini saya berada di Pantai Moknik Ah, orang kampung sini panggil apa orang sini? Uh, pantai di Monica Bay. Lama mak dengar ha, tu. Dengar. Monica Bay. Ha, ha ini tempat Danny dating ah dulu kan. Alah, petang-petang <laughs> memang ramai sini dating. Ha, termasuk awak kan. Mestilah. <laughs> Okey, kejap lagi saya akan pergi ke Komuniti Satu Malaysia Kampung Batu Pak Mungkin Binjai di Kemawang Terengganu Dan inilah salah seorang penduduk kampungnya Nama yang saya tahu B, tapi tak tahu nama penuh dia apa? Nama penuh, apa? Okey, nama saya Nurul Nabihan binti Abdul Rahim, panggil B je Panggil B je lah B, jom kita pergi kampung awak, dah lama saya tunggu, dah hitam dah ni Orang kau pun tak kenal saya nanti Kemaman merupakan sebuah daerah di negeri Terengganu yang mana pusat daerahnya ialah Cukai. Daerah Kemaman yang terbahagi kepada 11 mukim ini menjadi salah satu pintu gerbang masuk ke negeri Terengganu. Pada masa kini, daerah Kemaman telah muncul sebagai salah sebuah daerah yang maju di negeri Terengganu terutama dengan munculnya pelbagai jenis industri berkaitan industri petrokimia. Banyak syarikat asing luar negara telah melabur di Kemaman dan kebanyakannya telah berjaya membuka kilang-kilang yang bersaiz mega. Komuniti Satu Malaysia kali ini meninjau Kampung Batu Empat yang terletak di Mukim Binjai dalam daerah Kemaman. Kampung tradisional ini mendapat nama sempena jaraknya sejauh empat batu dari bandar Cukai. Kampung ini dianggarkan dibuka pada tahun 1925 sebelum bah besar berlaku di Kemaman pada tahun 1926. Komuniti Satu Malaysia di sini begitu cemerlang dan aktif apabila banyak memenangi anugerah peringkat negeri dan daerah. Antaranya Johan Anugerah Desa Cemerlang peringkat daerah 2007, tempat ketiga Pertandingan Kampung Bistari peringkat Terengganu 2008 dan Sagu Hati Zon Timo Anugerah Ilham Desa peringkat zon 2010 serta merupakan salah satu antara 10 JKKK terbaik di Kemaman. Moto Desa Maju Desa Cemerlang menjadi teras masyarakat di sini bekerjasama dalam suasana harmoni demi memajukan Kampung Batu Empat menjadi cemerlang dalam semua bidang. Wah, B, saya tengok ramai betul orang kampung bersama-sama bergotong-royong. Ah, tengok tu ada yang memotong pokok. Ah, nampak tu budak kecil dapat buah yang baru. Lepas tu ah tu ambil dahan semua. Wah, kalau buat aktiviti gotong royong ramai eh datang. Ha, memanglah hmm. kat sini kat kampung Bini mm -hmm. setiap hari Jumaat ah memang kita akan buat gotoroyong gotong royong. Kami memang pilih hari Jumaat lah sebab mm -hmm. semua cuti kan waktu hari Jumaat tu. kan. Ha, hmm. so senilah nak, nak kumpul ramai-ramai. Hmm. Untuk eratkan silaturahim, ha. mengambil kesempatan Uh, sepenuh sempena hari cuti kan. Hmm, bagus tu. Memang kampung bagus. Ya. Yeah. Memang serono tengok penduduk kampung bergotong royong membaik pulih taman permainan dan padang ni. Bersemangat semuanya. Pak, ah. uh, bikinakan ni lah timbalan pengurus Kim Kampung B. Uh, Mekor. Soleh bin Rahman. Oh, Encik Soleh? Ha, Encik Soleh bin Rahman ni Pak Sedara B. Oh, Pak Sedara. Pak Sedara ni mana? <laughs> Okey, ni Cik Soleh. Yeah. Saya lihat kampung Cik Soleh ni memang yeah. meriah lah kalau buat apa aktiviti gotong-royong. Tak kira tua muda kan? Yeah, yeah. Mereka sama-sama bergotong-royong -sama yeah. kan? Oh. Jadi aktiviti ni memang kata orang tu aktiviti mingguan ke atau macam mana? Um, biasanya hmm. uh, kita buat bulanan ya. Bulanan. Uh, bulanan oh, biasanya. Uh. Dan kalau penyertaan tu kalau musim-musim ada pertandingan kampung mm -hmm. apa daripada anjuran pejabat daerah apa kita akan bekerjalah ha kita akan selalu mengadakanlah gotong-royong ni ah ha, sampuma ni yang sebagaimana cik Fazli tengok ya ah cik Fazli ha, cik Fazli ha. ya ha. cik Fazli tengok okay. ya okey ha. ni kampung dah cantik-cantik ni yeah. adakah kampung ini termasuk uh, dalam pertandingan uh, kampung cantik ke atau macam mana ada tak ha, ah yeah. ya yeah, memang hmm. gitulah ha. kita dah pernah um, mendapat juara di peringkat negeri. Di peringkat negeri. Ah ya, oh. ke, ke, keceriaan, keceriaan Pekatan, kampung. Ah kampung, ya. Oh, tahun tahun bila tu? Ah ni dah berlangsung uh, dalam a uh, 2002 gitulah. Oh, ha uh, uh, yeah. patutlah menang kan. Uh. Orang kampung bagus. Uh, yeah. uh, Selain merapatkan ukhuwah, gotong-royong ini penting untuk memastikan sekitar kampung sentiasa bersih, teratur dan indah. Best, kan? Bi, yeah. ni kita dah jauh masuk ke dalam ni. Awak nak bawa ke mana ni? Hmm. Ha, ikutlah Fat. Ni Bi nak bawa Fat pergi kebun kelapa pandang Abang Mang. Kelapa pandang Abang Mang. Ha ya, lah. sedap tu kelapa pandang minum tengah tengah panas macam ni. Ha, jom. Dah lama tak minum kan? Dah lama tak minum rasa. dah ni. Abang Mang ada ke? Ada. Ya. Yeah. Assalamualaikum. Ah. Assalamualaikum Abang Mang. Assalamualaikum. Ha, ada Abang Mang. Kelapa pandang ni. Ha, ni kelapa pandang. Ni. Oi. Ada bau biji pokok kelapa pandang sini di sini ada pokoknya 120 pokok. 120 pokok. Abang-abang buat seorang-seorang ke ni? Ah ha, ni bantulah. Ha. Orang rumah or or pun ada bantulah. Oh, orang rumah pun ada bantulah. Ni kalau ni apa abang buat kelapa pandang hmm. ni kan. Kenapa memilih kelapa pandang ni tak kelapa lain ke? Ha, jenis kelapa pandang ni. Kelapa pandang ni hmm. sekarang ni orang minatlah kelapa pandang ni oh. sebab apa? Hmm. Air ni diminum air eh. Kedai-kedai hmm. jual kelapa pandang. Eh. Hmm air dia ambil air satu lagi dia buat air tuak oh kelapa pandan ya. tu ha, boleh buat air ini tuak dia, ha, air ni dia uh -huh. dia pakai apa ni tukir tu dia buat tuak ha buat tuak lah hmm. uh -huh. jadi kelapa pandan Abang ni Abang memang buat jual ke ataupun macam mana ha, uh -huh. hmm. ini memang buat jual hmm. Uh -huh. berapa harga kelapa pandan ni Harganya sekarang ni satu biji uh, RM1.20 Satu biji? RM1.20 RM1.20 Murah ke Mas? Ha? Eh okey lah tu sikit dah sale kan okay. Biar tanya apa tadi Bi? Kat bandar berapa biasa? Z Bah? Air kelapa pandang Tanya saya pula bukan saya yang buat kelapa pandang ni eh. Tak ada ha. Lapa kan ada bandar Tak ada Kasi. Saya selalu satu yang apa Satu bekas RM1 je oh. Tapi tu bukan kelapa pandang Tu kelapa biasa Kelapa biasa je Tak sedap kan? Eh? Uh -huh. ha, kita cuba nanti kelapa ni Ah, orang kampung nah. ni. Nah. Apa? Rasa dulu. Nah. Ah, uh, ladies okay. first. Saya cuba eh. Ya. Ha. Hmm. Apa rasa? Hmm. Hmm. Okey, manis. Macam dulu juga eh. Awak kecil kecil kan awak kata awak minum ni, betul? <laughs> Macam dulu kan, rasa, okay. tak berubah lah. Minum semua. Ini kelapa pandang Abang Mang. <laughs> manis. Bau wangi. Oh, kan? Dapat isi dia. Boleh bawa balik? Boleh. Bawa. Satu lagi. Ini tak habis lagi minta satu lagi. <laughs> Projek pertanian kelompok yang dibuka secara gotong royong di Gong Bayas ini melibatkan 92 orang peserta di kalangan penduduk kampung. Setiap peserta mendapat satu ekar tanah dan 120 anak pokok untuk diusahakan. Pendapatan yang diperolehi setiap bulan juga agak lumayan. Selain kelapa pandan yang menjadi tanaman utama, ada juga tanaman buah-buahan seperti rambutan, mata kucing dan manggis. Kami pun tak lepaskan peluang nak merasa rambutan di sini. Okey, sekarang ni saya dan B uh, berada dekat uh, Kebun ni. Hmm, Ke buah ni, tengok banyak tak tahan ni. Wah, oh, ni dekat tengah Duk saya. Tak tahan, saya. jom makan. Ha, ah, dok tahan ni. Okeylah. Okay, makan. Okay. Apa berahi? Ah, suka. Oh, tengah nak cakap berahi tu suka. <laughs> saya tak <dah> faham pula. <laughs> saya berahi rambut tang. saya suka kalau rambut tang masuk dia. Lah. Hmm, masuk dia gitu. Hmm, tak. Sedap Tak semua. Tak Sedap, sedap sungguh. Hmm. Banyak kat sini berambak. Kita boleh petik ya mana kita suka. Terlalu banyak. Dari fahamkan harga dekat uh, kemamang ni Satu kilo seia kan? Tak lah, tiga ringgit Pakcik tu juga sini hmm. Sebab terlalu banyak Ya. Yeah. Hmm. Kita pergi sana pula. Ambil hutang. Ha. Ya. Yeah. Tadi kita dah minum kelapa pandan. Okey betul. Uh, mm -hmm. sekejap lagi sekarang kita nak makan laksa Terengganu. Oh, sekarang ni kita makan laksa Terengganu pula. Nak hmm. makan tak laksa Terengganu? Laksa Terengganu. Eh lama dah saya tak makan. Biasa saya makan laksa Penang, laksa Johor. Ada kat Terengganu ni mesti kena makan laksa lah yeah, Iya betul. Okey, mm -hmm. tahu ke macam mana nak buat laksa Terengganu? Nak buat saya tak tahu lah, saya tu makan je. Ha. Okey, nak tahu macam mana? Jom kita, kita tengok. Eh uh, jap, yep. dia guna traditional ke ataupun guna ha, lah kita, kita pergi tengok. Awak oh, o oh, tak tahu? Ha, jom pergi-pergi tengok. Jom kita tengok. <laughs> Pernah dengar tak laksa gandum? Haa, ini yang istimewa di Kampung Batu Empat ni. Bengkel ini diusulkan oleh Rabia Yusof atau Kak Yah bersama keluarga beliau sejak 10 tahun yang lalu. Laksa dan mie Kak Yah ni istimewa kerana tiada bahan pengawet. Kak Yah mampu menyiapkan laksa dan mie hingga 100 kg sehari. Tempahan yang diterima juga amat menggalakkan, terutama musim perayaan. Kalau tadi kita dah tengok Kak Yah buat laksa, sekarang ni, tiba sesi yang paling saya suka. Sesi makan lah kan. <laughs> Baik, saya nak uh, rasa laksa gandum kuah putih. Sekejap, uh, uh, sekejap Fad. Ha? Eh, bak, nak balik. tunjuk, B tunjuk orang Terengganu makan laksa ya. Ha, okey. Okey, orang Terengganu makan laksa macam ni ah, ha, Macam mana? Ajar lah, ajar kita. Guna tangan. Ha? Sudu, guna tangan. Ha, tu nak lah orang Terengganu makan. Tangan. Ha? Je tu. <laughs> jom kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Bi makan guna tangan. Kenapa makan guna tangan ke? Ikut suka Ikut suka ha, Oh dah sini belakang. orang Terengganu makan dengan tangan. Okey, bi makan tangan saya pakai. Tak nak jadi orang Terengganu oleh ni. Sudu dengan garpu ha? ah. Tak apalah. <laughs> Pakailah tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, bi makan lu. Oh, tu dia. Hmm. Kata orang pakai tangan hmm. lagi sedap. Hmm. Betul. Hmm, <laughs> sedap tak ya? Bismillahirrahmanirrahim. Tak. Saya nak cuba ni. Kak Ya, sila makan. Hmm. Dah kenyang makan laksa, kita nak pergi memancing pula. Wah, dah ramai dah orang kat sini. Mesti masing-masing nak tunjukkan dalan memancing ikan paya ni. Kabarnya hadiah pun menarik. Ada cabutan bertuah pula tu. Ish, ish, ish. Eh, ini tak boleh jadi ni. Saya mesti cuba. Ha. ha, ha. Bapak ekor dah ikan kau dapat ni. Weh, ini kalau saya dapat ni, ini dia ekor dah saya dapat ni. Amboh ha. banyaknya. Bisa satu ekor pun tak dapat oh, lagi ni. Eh. Ha, ini mesti dia tak baca bismillah macam saya ni. Hei bi dah baca bismillah eh, lah. Tak apa, mancing ni dia kena sabar tau. Ha, dia kena sabar-sabar-sabar lepas tu baru dapat banyak ikan. Ha, dapat tak? Ya. Oh, hape-hape dapat. Ha, bi, saya tengok eh kanak-kanak ada macam-macam, Pakcik-pakcik kat sini mancing semua memang meriah eh. Ha, memang ha. meriah. Wah, tengok tu. Banyak ada ikan yang dipancing ni. Tibalah masa yang ditunggu-tunggu semua. Ha, apa lagi? Mestilah penyampaian hadiah dan cabutan bertuah kan? Yang kelakarnya, ada bukan dapat ikan tapi kura-kura. <tik> Satu, dua, tiga, empat, enam, ok ade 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 ok wow adik ni menang basikal lah wah tahniah adik ha bolehlah berbasikal pergi sekolah nanti se apa apa Selepas memancing ikan paya, kami singgah ke rumah Haji Haizam bin Adam. Haji Haizam yang berusia 72 tahun ini merupakan pesara guru. Beliau banyak melibatkan diri dalam aktiviti kemasyarakatan di sini. Yelah, saya sebagai apa? Se -se Ketua-ketua jadi banyaklah apa, memberi pertolonganlah kepada penduduk-penduduk kampung ni. Selain pada uh, menterpuhkan dalam politik misalnya, jadi ketua cawangan Tuan so, um, Cangak menolong Batu Empat dan sekarang ni masih lagi apa berkhidmat sebagai pengusaha tetap abno uh, uh, um, Cawangan Batu Empat lah. selain yeah. itu saya pun jadi apa timbalan fungsi veteran abno um, bagian Maman oh, setakat ini jadi mana-mana kalau ada sumbangan apa-apa kita mana-mana laksanalah setakat yang terdaya lah. Pesara guru yang mempunyai empat orang anak ini juga pernah menerima pingat pangkuan negara pada tahun 1995, tokoh guru peringkat daerah 1998 serta anugerah Guru Cemerlang. Selain pertanian, terdapat beberapa lagi aktiviti ekonomi penduduk di sini. Kaum China juga tidak ketinggalan menjana ekonomi kampung Batu Empat ini. Leong Si Yun dan isterinya Tuang He Kiat telah mengusahakan pusat servis Leong ini sejak 1988. Pasangan yang mempunyai empat orang anak ini menawarkan pelbagai perkhidmatan termasuklah menyelenggara kenderaan, menukar tayar dan tiub kenderaan dan menukar minyak hitam. Pelanggan tetap pasangan ini semestinya penduduk kampung dan sekitar. Keramahan mereka juga menjadikan mereka disenangi pelanggan. Demi minat yang mendalam dalam seni gubahan, Nur Hashima Abdul Majid atau lebih dikenali dengan panggilan Alung di kampung ini membuka sebuah butik pengantin yang menawarkan pelbagai perkhidmatan termasuk sewaan baju pengantin, gubahan hantaran pengantin, kanopi, catering dan kompang. Manakala suami beliau Alwi Daud atau Pok Awi pula menawarkan khidmat fotografi. Pendek kata sesiapa di sekitar kemaman yang nak kahwin atau bertunang, carilah Along ya. Ha, ini Along bukan yang peminjam duit tu tau. <laughs> Menyedari permintaan yang semakin meningkat terhadap industri pelancongan, Hajah Timah atau Zainab Ismail memberanikan diri mengubah suai rumah kayunya kepada rumah batu berkembar dua untuk dijadikan inap desa. Harga yang berpatutan menjadi tarikan pengunjung ke sini membandangkan inap desa ini serba lengkap dan selesa. Suasana kampung yang tenang ini memang sesuai bagi mereka yang nak lari dari kesibukan kota. Haji Timah turut dibantu menantu beliau Nur Asyikin menguruskan inap desa yang mendapat permintaan menggalakkan terutama musim cuti sekolah. Komuniti Satu Malaysia Kampung Batu Empat ini juga amat mementingkan pendidikan bagi setiap peringkat umur. Seawal usia 5 tahun, kanak-kanak sudah didedahkan dengan pendidikan Islam. Kelas Fardu Ain ditubuhkan atas inisiatif penduduk kampung. Kelas ini diadakan 5 kali seminggu di kelas khas yang mereka dirikan secara berkota royong. Kelas percuma ini terbuka kepada semua kanak-kanak dari umur 5 hingga 12 tahun. Bagi golongan dewasa pula, ceramah agama diadakan setiap minggu bagi memberi terapi jiwa dan minda untuk bekalan akhirat. Penekanan diberikan kepada pendidikan kerohanian bagi melahirkan masyarakat berilmu. Antara aktiviti keagamaan yang diadakan ialah marhaban atau cukur kepala. Biasanya majlis ini diadakan di kalangan kaum wanita sahaja. Majlis yang diadakan di rumah pasangan Hasmam Sulong dan Muhammad Yusof Yunus ini begitu meriah dengan kehadiran empat orang bayi yang comel macam saya. petang kami ke Padang untuk acara sukanika kita akan main juga Menurut. main apa? main kereta api malam kereta api malam kita cari macam itu Memang seronok tengok gelagat penduduk kampung yang kelakar ni. Kami pun tak lepaskan peluang nak cuba permainan kereta api malam dan golek rim. Nampak macam senang tapi mencabar juga rupanya. Halo, benar. Mata tertutup. Ah, uh, ini nama dia kereta api malam. Ah, uh, juru depan mata kedutut. Yang belakang dia bagi tahu kiri kanan semua. Ha, ada satu lagi acara yang memang menyeronokkan. Okey, tentang uh, petang ni ada pertandingan bola sepak. Kelainan di sini uh, iaitu orang pemain akan memakai kain batik macam saya dan pasukan pihak lawan akan memakai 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 kain pelikat. Jom kita main. Adik. তোকে <laughs> separuh masa pertama, Alhamdulillah saya berjaya menjaga gol dan uh, separuh masa kedua pun saya berjaya menjaga gol Alhamdulillah ini atas doa orang-orang di kampung patung empat Mungkin. Bisa. yeah! Sebelah petang dah penat main sukan ada acara menarik menanti kami malam ni Wah, patutlah dari jauh dah bawa WhatsApp ni rupanya makcik-makcik dan kakak-kakak -kak kita dalam Mana-mana? Ni. Apa uh, daging landok? Ah landok betul. <tul> timang mau timang landok. Ah betul. Ini <tul> dia. Coba aku. Ha. tibalah acara yang ditunggu-tunggu oleh penduduk kampung ni iaitu pertandingan karaoke. Ha, <tul> ha. Inilah masanya nak menunjukkan bakat yang sekian lama terpendam. Pelbagai aksi boleh dilihat pada malam ni. Memang penduduk kampung Batu Empat ni sporting lah. dengan persembahan DK Barat dari kumpulan DK Community. kampung juga datang memberi sokongan. Memang terbaik. Fai, macam ha? mana? Seronok tak berada di kampung Batu Pat? Weh, seronok sangatlah. Saya tengok kampung awak ni, bila buat apa je program, ramai orang datang. Ha, bermula dengan gotong royong, dia orang datang. Suka nikah, dia orang datang. Yang saya main bola, main apa? Pakai game ha, ha, Nampak dia orang datang memberikan sokongan. Malam ni, hujan macam ni pun dia datang. Ha, boleh tak beri tepukan semua? Ah, oh, nampak. Meriahlah. Saya rasa kan macam saya nak tinggal kat sini je. Tapi tak tahu lah orang kampung ni bagi ke tak? Bagi ke tak? Bagi. Alah, pas orang sini. <laughs> Nampaknya dah tinggal komuniti satu Malaysia dah habis. Kita jumpa lagi minggu depan. Kita bye-bye semua eh. bye. bye.